Selamat datang ke rancangan Bicara. Tak salah kalau saya katakan Alleycats merupakan kucing paling lama, paling tua, yang paling hidup sekarang ini. Ah, iyalah, kucing ada 9 live. Lagu Oken, kita baru-baru buat satu lagu lah. Wah tom si wah, lu tom si lu, ang pepe huahi, lim ciu happy, yang ini. Sekarang kita sudah groom. Younger generation macam kita punya nephew, niece, semua ikut cara Alleycats. Selamat datang ke rancangan Bicara. Hingga akhir nanti. Malam ini Bicara mengundang seorang legenda dari kumpulan muzik legenda dalam persada muzik Melayu. Datuk David Arumugam dari kumpulan Alleycats. Alleycats sebenarnya popular di Singapura dahulu sebelum menggegarkan Malaysia kemudiannya. Album pertama Alleycats dirakamkan di Singapura pada tahun 1978 dan kini ia sudah mempunyai 27 album Melayu kesemuanya. Ini menjadikan Alleycats bukan saja kugiran dengan album Melayu paling banyak, tetapi ia juga mencatat rekod sebagai kugiran paling lama bertahan dan masih lagi aktif dalam dunia muzik Melayu, iaitu 43 tahun. Disebabkan lagu-lagu baladanya yang hebat, Alleycats boleh diibaratkan sebagai kumpulan Airsupply atau Chicago versi Melayu. Dipimpin David dan Loga Arumugam, Alleycats merupakan kugiran bukan Melayu pertama yang menjadi gergasi dalam muzik Melayu dan dianggarkan mempunyai 40 hingga 50 lagu yang disifatkan sebagai hits dan malar segar. Semua pencapaian itu luar biasa kerana belum pernah dicapai kugiran Melayu sendiri. Dalam wawancara ini, David Arumugam berkongsi beberapa fakta di balik tabir serta apakah budaya dalamannya yang membuatkan Alleycats berdaya tahan. Dan lebih penting lagi, Bicara membawa anda mengenali lebih dekat lagi kepribadian tokoh muzik bernama David Arumugam ini. Datuk David Arumugam, selamat datang ke rancangan Bicara. Terima kasih. Thank you. 43 tahun ya, dan kumpulan Alleycats masih lagi aktif ya. Anda sudah berusia 61 tahun ya. Ini merupakan satu pencapaian yang sangat-sangat luar biasa ya, Datuk ya. Tak salah kalau saya katakan Alleycats merupakan kucing paling lama, paling tua, yang paling hidup sekarang ini ya. Iyalah, kucing ada 9 live apa. Baik, anda rasa ya berapa lama lagi Alleycats boleh bertahan? Itu bukan rasa berapa lama, rasa tengok macam mana kita boleh still perform sampai jatuh ke apa, tak tahulah. But for me, because I enjoy my work, so for me is no, belum ingat pension lagi, carry on. Tapi kini anda merupakan satu-satunya ya anggota asal Alleycats yang masih bersama Alleycats ya. Boleh juga saya katakan bahawa anda merupakan nyawa ya, atau soul Alleycats. Alleycats adalah David Arumugam dan David Arumugam adalah Alleycats. Kalau satu hari nanti ya anda tidak lagi bersama Alleycats ya, mungkin Alleycats juga mungkin kata orang akan terkubur ya. Apa komen anda? For me, saya ingat tidak boleh jadi, sebab sekarang kita sudah groom younger generation macam kita punya nephew, niece, semua ikut cara Alleycats, nyanyi lagu semua Alleycats. So kalau saya pun sudah retire, saya ingat niece, nephew semua carry on lah. Jadi ada pelapis untuk David Arumugam? Ada. So mesti Alleycats carry on lah, mesti. For me, I already vision, saya ada vision tengok untuk carry on with my nephew, nieces. Akan tetapi Datuk, suara Datuk David Arumugam mungkin kita tak boleh cari pengganti ya. Itu susahlah sikit. I mean, maybe everybody tak serupa. Maybe the younger generation come up maybe better than David Arumugam. Tidak tahulah, because everybody listen to different kind of macam line-line vocals. So for untuk saya punya generation, dia orang suka sama suara. So generation baru tak tahu lagi lah. So, hopefully dia orang boleh sing like me kalau boleh lah and carry on. Ben, itu soalan ringan sikit ya. Macam mana anda menjaga suara anda yang dari dulu sampai sekarang nampaknya sama saja. Dan bukan itu saja ya. Bagaimana anda juga menjaga rambut afro anda ya, yang nampaknya menjadi trademark David Arumugam dah berapa tahun? 43 tahun? Ya, trademark ini bukan. Ini trademark started 1970. Lebih kurang. Okey, jaga suara. Jaga suara is senang. I follow macam on a strict, disiplin lah, disiplin yang iaitu sebelum nyanyi, about 5 jam atau 6 jam sebelum nyanyi kita stop semua makanan. Sebab I must stomach dia punya muscle untuk suara. So I follow that principle dan first day sampai sekarang lah. So that's why I maintain I'm vocal macam tu. Siapa yang ajarkan anda? Itu rahsia. No, own. Now I'm telling my secret. Saya punya rahsia sudah kasih orang tahu. Rambut anda bagaimana anda jaga? Ini biasa, I mean bukan difficult to jaga lah, just normal. So macam dulu kita entertain American GIs dari Vietnam. Ada tu dulu ada Soul Brother semua datang Malaysia. So saya tengok dia punya hairstyle macam tu. So I just simpan lah for the fun of it. Sampai sudah jadi trademark. So okay lah. Apa komen anda ya kalau saya katakan bahawa Alleycats menceburi dunia muzik Melayu sebenarnya secara accident ya, satu kemalangan? Ya, because sebab kita selalu kerja dekat klub malam nyanyi lagu bahasa Inggeris sahaja. So ini kira macam satu accident lah. Sebab in fact album yang pertama ialah dalam bahasa Inggeris. Tapi tak, dia punya sales tak bagus. So, record company yang ada cuba dalam bahasa. So, kita pun cubalah. So, satu accident lah. So it's a very good accident saya boleh kata lah. Sebab Alleycats still there. Still lagi buat rakam album dan lagi ada peminat banyak ikut. Dan kita lagi buat persembahan. So, good accident. 43 tahunnya kewujudan Alleycats semestinya banyak cerita yang Alleycats dan anda simpan ya. Sebenarnya apa mengenai Alleycats yang anda belum kongsi lagi dengan orang ramai ya, atau dengan pihak media ya? Kongsi dengan Bicara, Datuk. Masa dululah, masa kecil mak kita kerja dekat satu rumah lah orang putih. So bila dia introduce saya punya original nama Thiagarajan. Dia cakap, "Oi, susah mau pronounce lah. Kita panggil you David, ini macam boleh." So, okay, David. Ya, itu David. So, habis itu bila kita masuk rakam album, same problem. Dia orang tak tahu, susah mau cakap Thiagarajan yang nama betul saya lah. Dan juga masa itu dalam di Malaysia ada satu goalkeeper yang banyak famous, Arumugam nama. So, record company cakap, okay lah tukarnya nama David Arumugam, senang. Maybe dia famous, you pun boleh jadi famous lah. So, you sendiri punya nama Thiagarajan itu mana? Simple pocket. Itu macam lah David Arumugam keluar. Maybe, boleh kasih you tahu is, now, we are very busy buat Alleycats punya gallery. Alleycats punya gallery. Physical gallery? Gallery. The life history of Alleycats, the gallery, and also tak tahu lagi, maybe kita tulis my biography, buku. Sudah mula belum? Belum, akan mula. Nah, ini semua baru punya cerita lah. And also I punya movie lah. So I'm into movies. Ini pun satu accident lah. Movie yang terbaru yang akan anda lakonkan, movie apa itu? Yang baru punya akan, kita sudah habis filming. Tajuknya Hantu Gangster. Yang anda jadi hantu atau jadi gangster? Dua-dua. Hantu dan juga gangster. Kita gangster, leader. Okay, good story. Tahun ini ya? Hopefully tahun inilah. Baik Datuk, kenapa ya kita seolah-olah tak pernah mendengar ya Alleycats merakamkan lagu Hindi atau lagu Tamil atau lagu Cina, memandangkan ya kesemua anggota Alleycats dari dulu sampai sekarang sama ada orang Cina atau orang India? Ya, kita dah cuba. Kita nak buat satu album Tamil tapi di India. So kita dekat sudah bicara ini dengan Universal, so we still working. But kita dah pernah buat satu lagu Tamil in one of our Malay album. Dalam album Melayu ada buat satu lagu Tamil. Dan kalau everything okay, most probably we will do one. Definitely do satu album Tamil lah. Yang pertama selepas lebih 40 tahun. Sebab all the time it was the Malay market. We concentrating on the Malay market. So this question dah berapa kali orang dah tanya lah. So I also like said, mesti kena buat satu tema album untuk. Anda boleh menyanyi dalam berapa bahasa? Tak boleh nyanyi dalam bahasa Melayu, Inggeris, Tamil dan Cina. 4. 4 saja ya? Ya. Kalau misal kata para penonton Melayu meminta anda menyanyikan lagu Cina atau lagu India, mungkin lagu apa yang akan anda pilih? Kita selalu pilih lagu yang lama. Yang lama. Macam bila kita perform klub malam, dia orang minta nyanyilah satu lagu Cina. So all the younger generation dia tak tahu ini semua lagu lama punya. Tembak pun dia tak tahu. No, but we follow the old song lah. Macam kita boleh menyanyi dalam Mandarin tapi tak tahu cakap Mandarin. Kita boleh menyanyi dalam Hokkien tapi boleh cakap Hokkien. Kita tak boleh menyanyi dalam bahasa Cantonese tapi very fluent boleh cakap Cantonese. So macam itu. So boleh demonstrate sikit Datuk, lagu Hokkien atau lagu Mandarin atau bagaimana? Lagu Hokkien kita baru-baru buat satu lagu lah. Wah tom si wah, lu tom si lu, lang pepe huahi, lim chu happy. Yang ni kan lu. Lagu Hindi atau lagu Tamil? Lagu Tamil tu. சின்னண்ணே பெரியண்ணே சொன்னா கேட்டுக்கோ ஒன்னொன்னா புது தாளம் மாத்தி போட்டுக்கோ ஆஹா அது தமிழ் Ayo sama-sama jelajah tempat-tempat yang dikunjungi Chef One. Let's go. Kita akan pergi ke banyak lagi tempat dalam rancangan ekspedisi Chef One. Macam-macam makanan yang ada. Hari ini nak bagi Wan rasa. Big Ben, tengok tu. Memang besar. Ting-tong. Ayo deh, saya mau makan cepat sedikit. Sungguh menarik sekali. Khas untuk anda dalam ekspedisi Chef One. Setiap Sabtu 7:30 malam di Suria. When you're a millionaire investor, everyone wants to be your friend. You can actually watch for video lah, you can stream like any channel you want. I think it's a very good idea. You want to do it or not? But how do you know who you can trust? Let me show you that email from Bill Gates. That's not from Bill Gates. I said Bill Gates' office. I'm here seeking a $400,000 investment. Why would I do that? See how it's done on Angels Gate Monday at 8 p.m. Kita macam adik aku tau. Kenapa kita tahu ni? Dia lah dah kenal perempuan tu lebih 5 tahun. Tak saung-saung. Apa hal dia? Slow jack lah mamat ni. Mak I dah tanya bila you nak datang rumah. Salah ke kalau Wijat keluar dengan perempuan? Mulai hari ni aku tak nak kau jumpa anak aku lagi. Terpicit kenapa? Suka hati akulah. Anak aku. Saksikan Projek Skrip Isnin 8:30 malam di Suria. Baik Datuk, salah satu kehebatan Alleycats sebenarnya ialah ia kumpulan bukan Melayu ya yang dapat memecah masuk pasaran muzik Melayu dengan begitu besar, begitu hebat, dengan begitu berjaya sekali Datuk ya. Sebenarnya apa formula rahsia anda sebenarnya dalam memasuki, memecahkan pasaran Melayu? Ini right time, right place lah. Sebab masa itu semua kumpulan dia klub malam dan solo artis banyak. Kumpulan very few. So when bila the record company, I think record company dia sudah tahu, dia boleh tahu how the time is right for a group buat satu album yang satu grup yang bukan Melayu to buat satu album Melayu. So that one macam wake up call semua. Oi, apa ini? You know? So lagipun maybe luck lah. Masa itu to luck. Kita menyanyi dalam bahasa dan everybody they started something different, the vocals, you know, the maybe the kadang-kadang maybe the pronunciation salah ke apa, maybe they liked it or I don't know, you know? So it was the right time, right place, right moment when we came in. So and everybody, semua orang macam okay, okay ini kumpulan baru, huh? Tapi dia tak pernah tengok kumpulan ini sebab kumpulan ini di Singapura atau Hong Kong. Kalau kita rakam album dan hantar ke Malaysia, Singapura. So dia orang very curious. So every time album keluar dia harus, wah ini macam mana. So at last kita, so the timing lah, I would say the timing factor was good to break it, penetrate dalam market. Sepanjang 4 dekad Datuk Ayah, berapa ramai musician atau pemuzik Alleycats sudah bertukar ganti? Just me alone now, original. Yang kita sudah tukar a lot. Terus kadang-kadang dia nak tak nak travel, kadang-kadang dia nak pergi belajar muzik, kadang-kadang dia nak buat bisnes sendiri. So in dalam kumpulan Alleycats ada satu law, anything you want to leave you boleh, tapi kasih 3 bulan notice lah. So kita boleh polish the one coming in. So within 3 months teach him all the magic work of what we do. So, okay, no problem. Wah, 3 bulan notis, Datuk. Ini macam CEO syarikat, Datuk. Ya, 3 bulan notis. Dia tak boleh tengok, cakap, eh, besok saya tak nak mari kerja. Itu sudah salah lah. Semua ini dalam black and white, ya? Atau bukan? No, this is all mutual understanding. Kita tak ada black and white. I mean, not that serious lah, black and mutual understanding. Baik, Datuk. Masyarakat Melayu di Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, saya kira ya, mereka sudah mengambil anda lah sebagai sebahagian daripada masyarakat mereka ya. Pendeknya, David Arumugam lebih Melayu daripada sebahagian artis atau pemuzik atau penyanyi Melayu. Kenapa? Kerana kita lihat ya, Alleycats juga ada lagu-lagu joget ya. Banyak band Melayu yang lain tak ada lagu joget, Datuk. Kalau anda diminta ya memilih satu nama Melayu untuk anda gunakan ya, mungkin apa agaknya nama anda, Datuk? Saya. Oh, senang. Saya punya nama Inggeris apa? David Arumugam. D.A. Kalau nama Melayu, Daud bin Abdullah. D.A. So, next time call you D.A., you call me D.A. lah. Senang. Baik, anda sebenarnya ya pernah berhenti sekolah semasa di sekolah menengah ya untuk masuk bidang muzik. Untuk berkecimpung dalam muzik secara sepenuh masa, Datuk ya. Apa anda pernah berasa kesal atau melihat kembali ya ke belakang bahawa kalau boleh anda mahu melanjutkan pelajaran atau bagaimana? Kerana masa itu kita susah nak pergi sekolah sebab kita punya entertainment line up schedule pagi sampai malam. Pagi pukul 10 kena pergi main dekat beach party. Masa itu kita ada tu American Jazz dari Vietnam. So, dia orang napati pagi sampai malam. So, dan itu hotel pilih kumpulan saya. So, pagi pukul 10 nak bawa barang pergi dekat pantai sana. Set up, main sampai pukul 2. Terus habis itu, terus dia nak pool party. Nak naik hotel dekat pool. Main sampai malam 7, 8. Habis itu pukul 9, klub malam. Dia mau main. Dia mau music. So pagi sampai malam muzik, macam mana mau belajar? Everyday tapi sekolah report card sendiri sign kasi. So bila saya tengok ini semua, so potensi ada dalam bilangan muzik. Ketika itu usia anda berapa tahun? Saya umur 16 17. Dan masa itu kita sudah macam gaji bulan-bulan sudah a lot. So that is when saya tahu, okay, dalam bidangan music kita boleh earn a living. So I just cakap dengan bapa saya lah, I tak nak belajar lagi sebab I chosen my career nak buat sebagai penyanyi. So bapa, sebab masa itu kita earning. So bapa pun tengok potensi dan dia say, okay, up to you son. Macam itu, so terus stop di sekolah lah. Sampai hari ini tak ada school certificate. Apa Miao-miao? Cakaplah. Tapi saya kucing. Kami bukan kucing biasa. Kami lah Mat Yoyo. Mari bersama Yoyo dan Yaya serta rakan-rakan berhibur sambil belajar dalam siri terbaru Mat Yoyo setiap Ahad 10 pagi hanya di Suria. Breathtaking scenery and unique experiences in quaint places that'll make you go, wow! A brand new travelogue is coming your way. Ben Yeo, together with different female artists, goes in search of the quaintest places around the world. 看看它的独特的风情面貌。没错，我们将走进大街小巷，挖掘鲜为人知的风土民情，刺激你的五官，全程用心体验小镇风情。Quaint debuts 24 February, Fridays 8 p.m. on Channel 8. Mereka adik-beradik setelur. Kamu berdua ni buat apa kat sini? Tolong weh. Oi, tolong. Tim dan Pop akan tolong kamu. Ya. Nak kau. Alamak, lari. Setelur setiap Ahad 6 petang hanya di Suria. Secara terus terang ya, apakah Alleycats pernah membuat keputusan yang silap atau Alleycats kesali ya sampai sekarang? No, never. Because our macam from day one kita ada banyak ambition, kumpulan. So never went wrong. The first ambition was to be kumpulan yang terbaik di Pulau Pinang. Kita achieve the kumpulan. Talent time di Malaysia to come first, also achieve. So never went wrong because we were careful, very hard working, kerja kuat sampai the luck, nasib baik bila kita di Singapura kita dapat offer buat rakam album. Then also maybe the only thing wrong kita buat is do English album lah. Kalau kita apa silap English album. So bila record company suruh I buat dalam bahasa, again right move. We didn't go wrong by saying no. We said okay, cuba. So that is where we are today. See, that was all the right move. The wrong move was that one. Datuk, album terakhir Alleycats ialah pada tahun berapa? 2006? 2006. Rasa. Rasa 2006 ya. Baik, 2006 ya. Album terakhir anda, iaitu tempoh paling panjang ya dalam sejarah Alleycats. Tak ada album 2006 sampai sekarang. Ini tempoh paling panjang ya. Mungkin para pemerhati di luar akan menyatakan bahawa dengan tiada album baru dalam tempoh yang panjang, adakah ini permulaan ya? Kita menyaksikan bahawa Alleycats sudah slow down lah, sudah semakin perlahan pergerakannya. No, bukan. Sebab after 2006 the album Rasa, so adik saya Loga meninggal. So there's that gap. So we masa itu kita just not doing anything. So then habis itu kita start balik lah sebab Alleycats must go on. So kita rope in satu singer baru tu tanggung adik saya. Then carry on playing club. And then macam sekarang kita collaborate dengan artis baru. Sekarang Alleycats collaborate dengan artis baru dan new concept artis baru, dia rap dan in between dia punya rap kita sing saya punya lagu. So that one is coming up album. So a lot coming up now. So Alleycats memang still in the market, still in the game. And because right here today I'm talking with you, that means we still alive, still there. And also we having a concert coming bulan April. concert di Singapore. Yeah, so we are still very active and still there. Yeah. Bicara menyatakan tentang pemerian Loga, ya. Ada yang menyatakan bahawa itu mungkin suatu turning point bagi Alleycats, ya, bahawa kita maklum Loga mempunyai nada suara yang tertentu, ya, yang unik, ya, bagi Alleycats. Ya. Pemergian Loga mungkin sukar untuk dicari ganti, ya. Jadi kalau ada orang menyatakan bahawa pemergian Loga merupakan satu titik turning point, ya, yang akan merubah sebenarnya, ya, suara Alleycats, mungkin apa komen anda? No, but I mean memang ya, correct. Loga is Loga. Dia punya suara siapa pun tak boleh ikut, tak boleh bawa. Tapi ini singa baru, dia pun ada suara sendiri yang lain orang. Loga tak boleh buat bawa macam dia. So itu susah mau compare. So now with this penyanyi baru, kita maybe tengoklah macam mana buat album. So dia muda dan sedikit rocker. Dia bukan macam Loga melo romantic. Ini rocker. So maybe konsep boleh tukar sikit lah. Boleh. So or maybe dia mau ikut macam Loga misalnya, kita tidak tahulah. Tapi so we're planning lah, tengok macam mana. Tapi itu sebenarnya kekuatan Alleycats, bahawa suara Loga, suara anda yang lebih kepada lagu-lagu ballad, ya, itu yang menjadikan Alleycats yang kita kenal. Correct. Tapi kalau anda mengambil suara yang lebih rock, mungkin ini akan mengubah, ya. Tapi we can groom ini orang rock tu to become mellow and kita boleh. Anda yakin? 3 bulan, kita groom. Baik Dato', ya, ada berapa anggota dalam kumpulan Alleycats sekarang ni? 6 anggota. 6, ya? Selalulah. Lazimnya disebabkan 6, 7 atau mungkin 5 anggota dalam sesebuah band, ya. Banyak band berpecah kerana ada 6 kepala. Tapi bagaimana, ya, Alleycats mengawal 6 kepala ini, ya, sehingga kita melihat, ya, dalam sejarah Alleycats tak pernah timbul, ya, isu bahawa Alleycats akan berpecah. Apa yang anda lakukan itu? Itu senang saja. I mean, mana-mana kumpulan pun mesti ada problemnya. So for us, kita sudah cakap from day one, you got a problem, kita boleh duduk, talk, discuss, solve the problem. If you don't like, leave the band, you know. So anything final say is the band leader. Macam kumpulan Alleycats, I got 2 lah. My late brother, dia in charge of music. So like macam kita in charge of the business side, things like that, and my brother also music and discipline. So that is why, and then the budak-budak semua okay because we work as a family, the group as a family, and make sure that memang nobody gets less paid. You know, you have to keep them happy. Like sometimes you take the lion's share and then that upsets people, so we never had that problem. So that is why they work, they're happy, everything is taken care of, you know. So also the problem from day one. That's how we run. Apakah pernah ada krisis dalam Alleycats? The only krisis when my brother passed away, so we were like put everything on hold and waiting, thinking what to do next. So kita. After that, we kept the band to carry on sebab my late brother dia cakap macam mana pun Alleycats must still go on. So that's when we put back the band together and we are here today. Legenda Alleycats, Datuk Thiagarajan K.R. Arumugam atau David Arumugam. Terima kasih kerana sudi berbicara dengan kita untuk kali ini. Asyik. Seorang ayah yang bekerja keras mengayuh beca.